Selamat petang, salam sejahtera, terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazlin Unity Channel Saudara-saudara sekalian, ini satu perkara yang paling mengejutkan sekali untuk hari ini Dibetik daripada sabudin.com dengan bertajuk Sanusi Maharaja Fitnah Wah, ini satu tajuk yang memang panas yang saya tak pernah pikir berani untuk ditulis oleh seseorang Apa yang mengatakan, dikatakan di sini merujuk kepada Sanusi Maknur menteri ataupun uh, ketua menteri eh menteri besar Kedah yang mana beliau digelar sebagai Maharaja Fitnah siapa yang menggelarkannya Dr. Puan Zarkasi sebelum kita teruskan ulasan kali ini apa pendapat anda dengan tulisan dan juga pendapat Dr. Puan Zarkasi yang menyelar, yang mendakwa, yang mengecup Sanusi sebagai Maharaja Fitnah Astaghfirullah itu kata hati nurani saya bila mendengar komen Sanusi mengenai ucapan Anwar Ibrahim di UNGA ke-78 di New York. Saya hadir di UNGA tersebut. Saya saksi hidup kata Dr. Puaz Zarkasi Saya di dalam dewan persidangan utama PBB. Saya duduk kata beliau saya duduk bersama dengan uh, beliau. Saya hadir dan saya saksi hidup. Saya di dalam Dewan Persidangan Utama PBB. Saya duduk di kerusi VIP bersama Datuk Nazri Aziz dan Datuk Syahkar, kata beliau lagi. Bahkan saya hadir tiga hari berturut-turut selama iaitu Selasa, Kamis Mendengar ucapan ketua-ketua negara lain sebelum Perdana Menteri ke-10 berucap pada hari Jumaat Perdana Menteri ke-10 diberi sembilan kali tepukan gemuruh dalam ucapan 15 minit itu mukadimah sahaja dapat tekupukan gemuruh bila Perdana Menteri ke-10 sentuh perang rusia Ukraine yang beri kesan buruk kepada global. Ketika Presiden Iran berucap, dia mengangkat Al-Quran tetapi tidak ada siapa yang sanggup atau yang tepuk tangan. Ucapan Presiden Amerika juga tiada sambutan dari perwakilan. Perdana Menteri New Zealand beritahu dia rasa lega kerana orang ketiga berucap selepas Anwar Ibrahim. Dia rasa tenggelam jika berucap lepas Anwar. Dalam 15 minit itu, Perdana Menteri ke-10 sentuh isu perang Rusia-Ukraine, Palestin, Myanmar, Islamofobia, low carbon dan renewal energy roadmap oleh Malaysia dan rezisma bentuk baru. Ternyata sanusi kaki fitnah apatah lagi guna gambar-gambar tanpa usul periksa saya rakam banyak foto yang saya lampirkan sanusi menteri besar oleh kerana saya saksi hidup maka dia wajar digelar pemimpin pembohong nombor satu Malaysia Ditulis oleh Dr. Puad Zarkasi, Speaker Dun Johor. Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda. Sila tekan butang subscribe. Malaysia kita punya. Kita juga sama-sama cintai Malaysia ku. Bye-bye. Selamat malam, salam sejahtera terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel ini satu pendedahan yang luar biasa yang pastinya mengejutkan semua orang termasuklah menteri besar Kedah iaitu Sanusi Maknor. Ini apabila menteri keselamatan dalam negeri yang selama ini ada pertikaian kontroversi pertikaian besar dengan Sanusi Maknor yang pada waktu itu ialah pilihan raya negeri membabitkan Dewan Undangan Negeri Kedah yang telah pun uh, membongkar Saifuddin Nasution telah membongkar isu pencurian kehilangan bahkan pencerobohan di hutan Sik hutan uh, Enggang Sik Kedah yang mana pengeluaran secara uh, haram uh, nadir bumi hari ini Saifuddin mendedahkan bahawa lagi ramai akan didakwa ceroboh hutan simpan Sik wah ini memang pasti menggemparkan sekali lagi Malaysia Menteri Dalam Negeri Saifuddin Nasution Ismail berkata, lebih ramai suspek akan didakwa kerana menceroboh hutan simpan di Sikda yang dikaitkan dengan dakwaan kecurian unsur nadir bumi REE. Dia juga membayangkan sekali lagi bahawa kerajaan negeri dan agensi terlibat dalam kes itu. Pencuri tertangkap dan didakwa dan disabit kesalahan oleh mahkamah. Ada yang masih tunggu kata mereka wujud elemen jenayah pemberdagangan orang dan jenayah terancang. Polis terus menyiasat, kata beliau lagi. Masih ada senarai yang dicari polis tapi menghilangkan diri. Adakah wujud pembabitan kerajaan negeri dan agensi-agensi di bawahnya? Sabar, kata Saifuddin pada hantaran Facebook hari ini. Kenyataan dibuat selepas laporan sembilan individu termasuk lima warga asing ditahan dan ditawan. Didakwa, maaf bukan ditawan, didakwa di Mahkamah Syarikat Baling hari ini kerana mencorobu kawasan hutan simpan. Polis mengesahkan sembilan individu itu turut disyaki menjalankan penurukaan REE. Saifuddin berkata penahanan dan pertuduhan seterusnya di mahkamah membuktikan kecurian memang berlaku yang memilih untuk denial sindrom saya tak upaya denial uh, sindrom saya tak upaya nak buat apa katanya lagi Saifuddin telah bertelaga berlarutan dengan Menteri Besar Kedah Muhammad Sanusi Maknur berhubung dakwaan kecurian RII di Bukit Genggang Sik Menteri dalam negeri sebelum ini mendedahkan dakwaan kecurian REE di Bukit Enggang dan mendakwa menteri besar Kedah menyedari isu itu Sanusi menafikan dakwaan itu dan berkata pendedahan itu dibuat secara berniat jahat dan memandangkan pilihan raya negeri yang sedang berlangsung di Kedah pada masa itu Sanusi sejak itu menyaman Saifuddin kerana memfitnah perkara itu Tentang saman ini ini yang kita tunggu-tunggu sejauh mana ianya akan terus diteruskan di mahkamah jangan-jangan nanti ada pula yang akan tarik saman atau tarik diri daripada saman tersebut Sekian dulu Malaysia kita punya kita jaga sama-sama cintai Malaysiaku bye-bye Salam sejahtera, terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazlin Unity Channel Ini laporan daripada Malaysia Kini yang paling menggemparkan Malaysia Ianya berkaitan dengan pendakwaan yang akhirnya kita tunggu-tunggu terjadi Apabila sembilan orang dida sah, disahkan, men didakwa mencoroboh hutan simpan sik. Ini semua berkaitan dengan pencorobohan untuk mendapatkan sumber Uh, Rii sumber nadir bumi yang terdapat di hutan Simpansik. Na sembilan orang yang telah ditahan itu ialah terdiri daripada satu dua tiga empat empat orang warga negara Malaysia dan seorang warga negara China serta empat orang lagi ialah warga negara daripada Indonesia. Warga negara China yang telah ditahan ini menggunakan pas lawatan sosial beliau untuk berada di tempat tersebut. Oleh sebab itu, tertuduh Li yang dikenakan pertuduhan tambahan kerana telah melanggar peraturan 39B peraturan-peraturan Immigration 1963 kerana melanggar pas lawatan sosialnya. Jika kesemua mereka ini sabit kesalahan Maka mereka boleh didenda tidak lebih RM10,000 penjara 3 tahun atau kedua-duanya sekali Ikuti terus ulasan selepas ini bagaimana mereka masuk dan seterusnya nah, Namun akhirnya pada hari ini disahkan 9 telah didakwa menceroboh hutan simpansi Siapa 9 orang itu ikuti terus ulasan Selepas ini, jangan lupa tinggalkan komen anda, tekan butang subscribe untuk mendapatkan isu-isu terkini Dari channel ini. Sembilan individu didakwa kerana mencurub hutan simpan Rimba Teloy di Sikda. Tertuduh ialah Toh Wei Loon 45 tahun, Chen Wee Wing 45 tahun, Zarhabi Sari 61 tahun dan Abdul Halim Nawang 61 tahun semuanya warga Malaysia warga negara Malaysia seorang warga China iaitu Li Juamin 49 tahun turut didakwa bersama empat warga negara Indonesia Aswadi 43, Dedi Junaidi 40, Muhammad Zanuri 31 dan Nasron 51 tahun Esro Awani melaporkan mereka didakwa Uh, mengikut Seksyen 47 dalam Kuruan 1 Akta Perhutanan Negara 1984 kerana memasuki hutan simpan tanpa permit. Jika sabit kesalahan, mereka boleh didenda tidak lebih RM10,000 penjara 3 tahun atau kedua-duanya sekali. Tertuduh mengaku tidak bersalah di hadapan Hakim Mahkamah Syaisen Baling, Najwa Cemat tertuduh dibebaskan dengan ikat jamin kecuali Dedi Junaidi, Muhammad Zanuri dan Nasron. Lee dikenakan pertuduhan tambahan kerana melanggar peraturan 39 dalam kurungan B peraturan-peraturan immigration 1963 kerana melanggar pas lawatan sosialnya. Dia dituduh mengambil dan melakukan ujian kertas sampel tanah yang diambil dari hutan. Sementara itu bernama melaporkan polis menahan sembilan lelaki tempatan dan warga asing yang cuba menurunkan unsur nadir bumi RII di kawasan kompartmen 35 hutan simpan Rimba Teloy, Sik pada 14 September lepas. Ketua Polis Kedah Datuk Fisul Salih berkata kesemua yang berusia antara 30 hingga 60-an itu telah didakwa di bawah Seksyen 47 dalam Kurungan 1 Akta Perhutanan Negara 1984 kerana memasuki hutan simpan tanpa permit serta Seksyen 55B, Seksyen 39B, Seksyen 6 dalam Kurungan 1C dan Seksyen 15 dalam Kurungan 1C Akta Immigration 1959-63. Bagi beberapa kesalahan immigration di Mahkamah Baling hari ini. Pada 14 September, polis bersama pasukan dari Jabatan Perhutanan Negeri Kedah telah menjalankan ops bersepadu di sekitar kawasan hutan Simpan Disik dan telah menahan tiga kenderaan di kawasan Kompartmen 35. Turut ditahan empat lelaki tempatan, empat lelaki warga Indonesia dan seorang lelaki warga China yang berada di situ. Siasatan awal mendapati mereka sedang mencari lokasi untuk penerakaan RII, katanya pada sidang media di Ibu Pejabat Polis Kontijen Kedah di Alosta hari ini. Beliau berkata kesemua lelaki itu gagal mengemukakan sebarang surat kebenaran untuk menurunkan sumber RII di kawasan berkenan selain tidak mempunyai surat kebenaran untuk memasuki hutan simpan Rimba Teloy. Lima warga asing ini masuk ke negara menggunakan pas kerja. Bagaimanapun pas kerja berkenan bukan untuk bekerja di Kedah. Jadi mereka telah menyalahgunakan pas berkenan. Kita percaya mereka telah masuk kawasan berkenaan sejak 4 bulan lepas untuk mencari REE. Kerja-kerja yang dilakukan masih di peringkat awal dan ia tidak ada kena mengena dengan REE di hutan simpan Bukit Enggang Sik, katanya lagi. Dalam perkembangan lain, Fisol berkata polis menahan seorang lelaki tempatan bersama 8 individu warga Myanmar di Changlun pada Rabu lepas sekaligus berjaya menumpaskan satu aktiviti penyeludupan migran. Sepasukan polis dari bahagian siasatan jenayah ibu pejabat daerah polis daerah Kubang Pasu dan Belai Polis ICQS Kompleks Emigristem Kastam Kuarantin Keselamatan Bukit Kayu Hitam telah menahan sebuah kereta jenis Pro 2 Asia di Taman Hosba Changlun pada lima petang. Semakan mendapati seorang lelaki tempatan dipercayai tekong berada di dalam kerandaan berkenan bersama tiga wanita, seorang lelaki dan seorang kanak-kanak lelaki warga Myanmar. Kesemuanya berusia antara 5 hingga 37 tahun yang mempunyai tidak mempunyai sebarang dokumen perjalanan yang sah. Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda. Sila tekan butang subscribe Malaysia. Kita punya. Kita juga sama-sama cintai Malaysia ku. Bye-bye. Selamat malam, salam sejahtera. Terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Memang sah kini Razi Jidin dalam masalah yang besar. Ini berkaitan dengan isu kes rasuah membabitkan RM80 juta yang mana dua orang telah pun ditahan oleh SPRM. Namun demikian, Razzi Jidin telah menyatakan penafian beliau dan walau bagaimanapun beliau telah mengesahkan mengakui bahawa dua orang termasuk bekas setiausaha beliau telah pun ditahan reman oleh SPRM dengan dakwaan bahawa ada Kononnya berlaku rasuah RM80 juta. Namun apabila laporan kedua ini dinyatakan terbukti Razizidin juga dalam masalah yang besar dan bakal akan uh, dipanggil oleh SPRM. Dalam laporan di Harapan Daily, menulis SPRM akan panggil Razi Jidin. Walaupun Razi Jidin telah pun menafikan banyak perkara termasuk status isteri beliau yang beliau kata adalah anak kepada ulama dan bukan daripada keluarga diraja. Namun demikian, SPRM menyatakan bahawa mereka akan memanggil Datuk Dr. Razi Jidin bagi membantu siasatan berhubung projek membabitkan percetakan buku J. Kof untuk prasukulah bernilai kira-kira RM80 juta ringgit. Ketua Pesuruh JSPRM Tan Sri Azam Baki berkata, pada masa ini siasatan lanjut mengenai kes membabitkan bekas Menteri Pendidikan itu masih berjalan. Kata beliau, ada kemungkinan besar beliau ataupun Razie Jedin akan dipanggil tetapi bukan sekarang, dipetik daripada berita harian hari ini. Semalam SPRM mengesahkan penahanan dua individu termasuk bekas setiausaha politik kepada seorang bekas menteri kanan. Kedua-duanya ditahan jam 11 malam kemarin ketika diminta hadir memberi keterangan di ibu pejabat SPRM di Putrajaya. Pendaftar Mahkamah Majistret Putrajaya Nur Adila Halid kemudiannya membenarkan permohonan SPRM untuk menahan reman kedua-dua suspek selama empat hari bermula hari ini hingga 26 September ini. Susulan itu, Radzi Jidin dalam satu kenyataan telah menafikan terbabit dalam sebarang dakwaan berkaitan siasatan rasuah ke atas satu projek rundingan terus percetakan buku Jekov untuk prasekolah berjumlah lebih 80 juta ringgit jelas pemimpin bersatu berkenan. Beliau tiada sebarang kaitan dengan pecatan dan buku dan syarikat OTR One and Only itu lagi. Saudara-saudara sekalian, apabila ini telah pun dinyatakan dan disahkan oleh SPRM, memang kita sudah dapat menjangka bahawa SPRM akan turut memanggil Lazizidin, namun bukan sekarang. Namun persoalannya ialah sejauh mana kebenaran dakwaan ini. Adakah benar Razi Jidin adalah di pihak yang benar-benar betul ataupun memang ada isu-isu tertentu yang mungkin boleh disiasat oleh SPRM. Kerana ada satu rakaman tular di Facebook dan juga di YouTube, juga di TikTok. Menyebut antara lain mereka kata takkan pokok bergoyang kalau tidak angin bertiup. Rakaman video itu banyak mempengaruhi orang. Ramai yang terpengaruh dengan kenyataan dan juga alasan sedah hujah beliau yang menyatakan bahawa tidak mungkin sesuatu perkara itu terjadi kalau tidak ada apa-apa angin yang bertiup. Tak tahulah sejauh mana kes itu betul atau tidak. Kita tunggulah keputusan daripada SPRM dan dakwaan nanti. Sekian dulu Malaysia kita punya. Kita jaga sama-sama cintai Malaysia ku. Bye-bye. Selamat pagi. Salam sejahtera. Terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Beberapa waktu selepas dua orang ditahan, ditangkap oleh SPRM berkait dengan satu projek bernilai RM80 juta membabitkan kes rasuah yang didakwa dan dalam siasatan. Akhirnya, Razijidin tampil memberikan komen dan jawapan kepada isu itu yang memang ditunggu-tunggu oleh rakyat Malaysia. Saudara, sebelum kita teruskan ulasan kali ini, jangan lupa tinggalkan komen anda untuk pendedahan berkaitan dengan kes rasuah membabitkan RM80 juta ringgit tersebut. Saudara-saudara sekalian, jawapan Razizidin terhadap perkara itu sudah tentulah dia menafikannya tetapi ada beberapa orang penganalisis politik aktivis-aktivis politik bebas mereka kata takkan ada pokok bergoyang kalau tiada angin bertiup kata mereka sejauh mana kebenaran itu saya pun tidak tahu kerana ianya bergantung kepada sesatani SPRM dan pendakwaan serta kalau didakwa benar ada itu diputuskan pula oleh hakim dan mahkamah Bekas setiausaha yang ditahan kes rasuah RM80 juta, Razif Jidin akhirnya tampil menyatakan penafian terlibat. Bekas Menteri Pendidikan Razif Jidin mengaku mengakui bahawa bekas setiausaha politiknya ditahan SPRM berhubung dakwaan rasuah melibatkan RM80 juta berkaitan percetakan buku Jekov untuk prasekolah Semalam SPRM telah menangkap mantan setiausaha politik saya. Kodonya atas alasan saya terlibat dalam perkara ini dan berdasarkan WhatsApp tular karut yang tular di media sosial kata Razzijidin. Saya menegaskan saya tidak pernah meminta atau menerima sama ada secara terus atau melalui mana-mana orang lain. Seberang rasuah atau suapan daripada sesiapa pun, sama sekali katanya dalam satu kenyataan. Razi Jidin merujuk hantaran tular di media sosial yang menuduh dia telah meluluskan projek rundingan terus percetakan buku J. Kwaf dengan rasuah melibatkan lebih 80 juta ringgit. Dia menafikan hantaran di media sosial yang menuduh dia dan istrinya ada kaitan dengan projek tersebut mahupun dengan syarikat yang didakwa terlibat. Tuduhan terkandung dalam mesej tular tersebut yang mengaitkan saya dan istri dengan percetakan buku Jekov untuk prasukola tidak benar sama sekali kata Razi Isteri saya bukan juga bukan kerabat diraja dan dia tiada apa-apa kaitan maupun kepentingan dalam syarikat yang dinyatakan dalam mesej tular itu katanya lagi. Jekaf, singkatan kepada Jawi Al-Quran Arab Fardu Ain, adalah satu pendekatan pembelajaran agama di sekolah di Malaysia. Terdahulu, berita harian melaporkan SPRM menahan bekas setiausaha politik Razijidin dan seorang lagi individu semalam kerana disyaki meminta dan menerima rasuah bagi projek percetakan buku bernilai 80 juta ringgit secara rundingan telus mereka dipercayai bersubahat dengan bekas menteri kanan itu meminta dan menerima rasuah melalui syarikat suspek kedua daripada kontraktor sebagai balasan meluluskan projek percetakan buku secara rundingan terus kata sumber yang dipetik laporan itu Timbalan Ketua Pesuruhjaya Operasi Ahmad Kusairi Yahya memaklumkan kes tersebut disiasat di bawah seksyen 16 dalam kurungan A kurungan B Akta SPRM 2009 Menurut laporan itu lagi, pendaftar Mahkamah Magistrate Putrajaya Nur Adila bin Halid membenarkan permohonan SPRM untuk menahan reman dua suspek tersebut selama empat hari bermula hari ini. Dalam pada itu, Rajidin mendakwa tindakan SPRM itu atas arahan pihak atasan. Berikutkan kenyataan yang dibuatnya di Parlimen pada 19 September lalu. Dia juga menyifatkan dakwaan yang terkandung dalam message WhatsApp itu sebagai karut dan dibuat untuk menjejaskan reputasinya serta menindas bekas pegawainya yang tidak bersalah. Saudara-saudara sekalian, itulah dia komen daripada Razijidin sendiri. Adakah benar ianya atas arahan pihak atasan? Itulah yang selalu akan keluar daripada mulut ahli politik apabila didakwa. Ataupun apabila tular sesuatu perkara berkaitan dengan salah laku Mereka akan menyalahkan orang lain Dan tak tahulah kita tunggu keputusan daripada mahkamah Sekian dulu untuk kali ini Jangan lupa tinggalkan komen anda Sila tekan butang subscribe Bye bye Selamat pagi, salam sejahtera Terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel Saudara-saudara sekalian Susulan daripada kontroversi tularnya gambar seorang ahli parlimen daripada parti bersatu iaitu Iqmal yang dikatakan merokok vape menghisap vape di parlimen ini akhirnya keputusan daripada pihak polis selepas laporan polis dibuat oleh pihak Iqmal sebelum kita teruskan ulasan kali ini jangan lupa tinggalkan komen anda Gambar yang tular itu telah dilihat oleh saya dan anda pun pastinya telah melihatnya. Anda boleh tular, uh, anda boleh um, menggoogle, cari di Google tentang gambar itu yaitu ahli parlimen bersatu menghisap vape di parlimen benar atau tidak. Anda boleh melihatnya dan menilai sendiri. Cuba anda lihat dalam Google. Cuba tengok gambar itu. Adakah itu menyerupai sedang memegang pen seperti yang didakwa oleh ahli parlimen tersebut atau benarkah seperti yang didakwa oleh juru gambar tersebut yaitu menghisap web hari ini ini keputusan daripada polis polis kata tiada unsur jenayah dalam laporan terhadap juru gambar perdana menteri tiada unsur jenayah ditemukan dalam laporan yang dibuat terhadap jurugambar Perdana Menteri Anwar Ibrahim oleh seorang pembantu Ahli Parlimen Tanah Merah Iqmal Hisham Abdul Aziz menurut Polis Kuala Lumpur. Ketua Polis Kuala Lumpur Alauddin Abdul Majid berkata, tiada sesatan dibuat atau dibuka berdasarkan laporan polis yang dikaitkan dengan gambar yang diambil oleh Syadik Ashraf yang didakwa menunjukkan Iqmal Hisham menghisap web di Parlimen. Saya ulang sekali lagi, polis Kuala Lumpur telah mengatakan bahawa tiada siasatan dibuka. Berdasarkan laporan polis yang dikaitkan dengan gambar yang diambil oleh Syadik Ashraf yang didakwa menunjukkan Iqmal Hisham menghisap web di parlimen. Daripada klasifikasi kami, kami telah memutuskan tiada siasatan kerana tiada unsur jenayah terlibat kata Alodin di seperti petik Desta hari ini menurut Desta Alauddin pada sidang media disentul berkata Polis telah meneliti laporan yang dibuat di Balai Polis Daerah Dangwangi semalam Laporan itu dibuat terhadap gambar yang telah diambil oleh syadik Yang dimuat naik di akaun X terdahulunya Twitter Dengan keterangan betul-betul koyak terus tarik web sambil keluar dewan Foto itu disiarkan pada 21 September diambil dua hari sebelum itu apabila Ahli Parlimen Perikatan Nasional keluar dari Dewan Rakyat semasa ucapan penggulungan Perdana Menteri Anwar Ibrahim mengenai perbahasan kajian separa panggal Rancangan Malaysia ke-12. Iqmal Hisham semalam mengulangi penjelasannya sebelum ini bahawa objek yang dilihat dalam imej itu adalah pen yang diangkat seketika ke bibirnya. Ahli Parlimen Perikatan Nasional itu berkata dia juga akan menjawab permintaan Speaker Dewan Rakyat Johari Abdul untuk penjelasan berhubung dakwaan kejadian itu pada masa yang sama menggesa untuk meneliti semula rakaman CCTV di kawasan itu. Keputusan yang terbaik ialah lihat semula rakaman CCTV itu pertama, yang kedua Terpulanglah kepada netizen meneliti gambar yang tular tersebut. Anda boleh lihat gambar tersebut. Adakah benar pen yang diletakkan di bibir ataupun adakah benar itu adalah vape yang dihisap. Tapi laporan ini memang uh, satu perkara yang harus anda ketahui. Polis telah mengklasifikasikan bahawa tiada unsur jenayah dalam laporan juru gambar tersebut diklasifikasikan uh, tiada siasatan kerana tiada unsur jenayah tiada laporan dibuka itu keputusannya sekian dulu untuk kali ini jangan lupa tinggalkan komen anda sila tekan butang subscribe Malaysia kita punya kita jaga sama-sama cintai Malaysia ku bye bye Selamat pagi, salam sejahtera. Terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazli Unity Channel, saudara-saudara sekalian. Berita ini memang menggemparkan seluruh rakyat Malaysia. Apabila lebih-lebih uh, uh, lagi, kes ini berlaku selepas insiden teriak-teriak Razif Jidin di Parlimen pada 19 September yang lepas. Ini apabila setiausaha ataupun bekas setiausaha politik beliau antara yang ditahan kerana Rasuah projek bernilai RM80 juta ringgit Untuk pengetahuan kita semua semen, uh, Semasa pemerintahan Ataupun semasa Muhyiddin Yassin menjadi Perdana Menteri Yang kita ketahui ialah Razie Jidin merupakan menteri Kepada Kementerian Pelajaran atau Pendidikan Saudara-saudara sekalian Apabila menyebut tentang rasuah projek berjumlah RM80 juta ringgit yang kononnya dikaitkan dengan setiausaha politik Razi Jidin ini ini satu perkara yang memang menggemparkan dan mengejutkan kita RM80 juta ringgit itu bukanlah satu nilai yang sangat sedikit ataupun kecil ia ya, jumlah yang besar dan boleh membantu ramai orang kalau benda ini tidak berlaku atau kalau benda ini benar-benar berlaku Bekas setiausaha politik Datu Muhammad Raja Jidin PN Putrajaya yang merupakan seorang bekas menteri kanan adalah antara dua yang ditahan Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM kerana disyaki meminta dan menerima rasuah bagi projek bernilai RM80 juta membabitkan sebuah kementerian. Penahanan dibuat 11 malam tadi ketika diminta hadir memberi keterangan di pejabat SPRM Putrajaya. Proyek dengan nilai RM80 juta ringgit tersebut melibatkan percetakan buku dan proyek diberikan secara rundingan terus. Inilah yang Anwar sering kali katakan, tata kelola yang harus diperbaiki, terutamanya proyek-proyek yang melibatkan rundingan terus. Rundingan terus ini adalah bukan secara tender. Jadi bermaksud lebih banyak perkara-perkara yang tidak telus boleh berlaku, menggalakkan perkara ketirisan boleh berlaku. Sehingga kan Anwar kata boleh menyebabkan uh, pembaziran sehingga berbilion ringgit. Dan kalau perkara ini dapat diselesaikan, ianya juga dapat menjimatkan sehingga bayangkan boleh mencecah sehingga 2.8 bilion atau 3 bilion wang 3 bilion itu kalau di uh, kerjakan ataupun digunakan secara telus dan tata kelola dengan baik banyak pembangunan yang boleh diterima oleh rakyat di Malaysia tetapi kerana tindakan-tindakan ketirisan maka ianya tidak disalurkan dengan tepat suspek pertama berusia dalam lingkungan 20-an yang juga bekas setiausaha politik kepada seorang bekas menteri kanan manakala suspek kedua ialah pemilik syarikat berusia lewat lima puluhan. Mereka dipercayai bersubahat dengan bekas menteri kanan itu meminta dan menerima rasuah melalui syarikat suspek kedua daripada kontraktor sebagai balasan meluluskan projek percetakan buku secara rundingan telus kata sumber itu. Timbalan Ketua Pesuruh Jaya Operasi Suruhan Jaya Pencegahan Rasuah Malaysia Datuk Sri Ahmad Kusairi Yahya mengesahkan kes disiasat di bawah Seksyen 16A dalam kurungan B Akta SPRM 2009 Pendaftar Mahkamah Magistrate Putrajaya Nur Adila bin Halid membenarkan permohonan SPRM untuk menahan reman kedua-dua suspek selama empat hari bermula hari ini hingga 26 September tahun 2023. Media sebelum ini melaporkan seorang ketua penerangan parti meminta SPRM menyiasat kontroversi membabitkan seorang menteri kanan kerajaan terdahulu. Ia dikatakan membabitkan isu pemberian kontrak penyelenggaraan sekolah serta percetakan buku J. Coff Menteri itu didakwa memperoleh dana daripada individu berpangkat datuk yang membulut semua projek penyelenggaraan sekolah Sekian dulu untuk kali ini Jangan lupa tinggalkan komen anda Sila tekan butang subscribe Malaysia kita punya, kita jaga Sama-sama cintai Malaysia ku Bye-bye Selamat petang, salam sejahtera. Terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazlin Unity Channel. Isu yang hangat di Dewan Parlimen baru-baru ini bukan saja yang terjadi antara Radzi Jidin dan Anwar Ibrahim apabila ada penganalisis politik, netizen mengatakan Radzi Jidin koyak di parlimen uh, apabila beliau uh, kelihatan menjerit-jerit memohon supaya Anwar Ibrahim tarik balik kenyataan dan ianya juga telah menjadi lagu di media sosial, ada yang bijak membuat lagu, ia jadi perodi pula Apabila ada yang uh, cipta lagu sehingga dia jadi lagu yang sangat sedap pula dengarannya kan Tarik balik, tarik balik, duduk, duduk, duduk Tarik balik, tarik balik, duduk, duduk, duduk ha, Itu antara bibit lagu di dalam sebuah uh, parodi lagu Musik yang tular di TikTok dan juga di Youtube, di Facebook dan sebagainya Tapi Selain daripada insiden itu, insiden yang juga panas ialah apabila semua ahli uh, pembangkang, ahli parlimen pembangkang bertindak keluar Dewan apabila mereka tak puas hati dengan tindakan uh, Speaker Dewan menghalau Razif Jidin keluar daripada Dewan sehingga semua pun ambil tindakan seiringan dengan Ketua Pembangkang Hamzah Zainuddin keluar daripada Dewan itu. Tapi. Ah, satu hal yang telah pun lebih panas lagi ialah ada seorang juru foto telah pun mengambil gambar secara tidak sengaja mungkin atau sengaja saya tak tahu lah macam mana. Tetapi yang pastinya terambil gambar seorang ahli parlimen yang kelihatan seakan-akan menghisap vape. Hisap vape di parlimen. Tindakan menghisap vape ini telah pun pernah terjadi apabila Hisamuddin Tun Hussein yang telah pun kena denda kerana didapati bersalah menghisap vape di Dewan Parlimen. Ha, kali ini pula seorang ahli parlimen daripada blok pembangkang tergambar, terlihat uh, seakan-akan menghisap vape di parlimen. Dituduh hisap vape di parlimen akhirnya ahli parlimen bersatu mahu menyaman juru foto Perdana Menteri yang terambil gambar beliau Anggota Parlimen Tanah Merah Iqmal Hisham Abdul Aziz dilapor mahu membuat laporan polis dan menyaman juru gambar Perdana Menteri kerana memuat naik gambar dan mendakwanya menghisap vape dalam parlimen Sinar Harian melaporkan laporan polis akan dibuat oleh pegawai di ibu pejabat polis daerah IPD Dang Wangi Kuala Lumpur Petang ini. Kita akan buat tindakan undang-undang dia dipetik sebagai berkata kepada media hari ini. Katanya kenyataan media akan dikeluarkan selepas laporan polis selesai. Biasanya jika sesuatu kes mahu dibawa ke mahkamah, laporan polis akan dibuat terlebih dahulu kata beliau. Terdahulu jurugambar itu, Sadik Ashraf memuat naik gambar Iqmal Hisham dan mendakwa dia menghisap web ketika keluar dewan. Walaupun kelihatan seperti dia melakukan perkara itu, Iqmal Hisham menjelaskan dia sebenarnya memegang pen. Anda boleh lihat dalam gambar yang saya sisipkan dalam video ini, anda boleh menilai apakah benar uh, Iqmal menghisap, uh, menghisap web atau... Sebenarnya seperti yang dijelaskan beliau sebenarnya memegang pen Sehingga dalam satu juga laporan di Malaysia Kini Menulis um, ada yang tular iaitu uh, pen di Maidin tidak boleh dihisap <laughs> Itu pun tular juga apabila ianya dikeluarkan dalam laporan Malaysia Kini dia menegaskan bukan kaki rokok atau vape malah tidak tahan apabila berada berdekatan orang yang merokok. Hari ini akhirnya uh, Iqmal membuat satu laporan polis tentang hisap vape itu dan mulakan tindakan undang-undang. Ahli Parlimen Tanah Merah Iqmal Hisham Abdul Aziz akan memulakan tindakan undang-undang terhadap pemilik akaun media sosial X. Di dulu dikenali sebagai Twitter dan Syadik Ashraf yang mendakwa dia menghisap vape di Dewan Rakyat. Katanya satu laporan polis telah dibuat oleh pegawai khasnya berhubung perkara itu bagi membolehkan tindakan undang-undang diambil bagi mencari kebenaran. Dia juga meminta Speaker Dewan Rakyat menyemak rakaman kamera litar tertutup CCTV Parlimen bagi mengetahui perkara sebenar sama ada dia memang menghisap vape atau sebaliknya. Atas ketegasan yang sama juga, laporan polis yang telah dilakukan oleh pegawai saya itu akan disusuli dengan tindakan undang-undang oleh saya ke atas, ke atas Sadiq Ashraf kata beliau. Tindakan undang-undang tersebut bagi menuntut beliau meminta maaf atas fitnah yang dilakukan sehingga ia telah menjejaskan reputasi saya dan mengakibatkan saya menjadi mangsa serangan dalam media sosial akibat penyiaran gambar tidak bertanggungjawab berkenan. Saya juga menyifatkan penyiaran gambar itu bermotif politik dan telah menjejaskan imej saya dan ahli Parlimen Perikatan Nasional (PN) secara keseluruhannya. Untuk makluman, saya juga telah menerima surat daripada pejabat setiausaha Dewan Rakyat yang meminta saya menjelaskan, memberikan penjelasan kepada yang dipertua Dewan Rakyat berhubung gambar tersebut. Katanya dalam satu kenyataan hari ini. Laporan polis dibuat oleh pegawai khasnya Wan Muhammad Faisal Ismail di IPD di Dangwangi hari ini. Semalam, Iqmal Hisham mendakwa menafikan dakwaan dia menghisap web di Dewan Rakyat selepas gambarnya memegang objek berbentuk silinder pada mulutnya tular di media sosial. Memetik laporan FMT, dia menjelaskan bahawa objek yang dimaksudkan alas adalah sebatang pen. Iqmal dipetik portal berita itu sebagai menegaskan bahawa dia tidak merokok maupun hisap vape. Semua orang tahu saya bukan kaki merokok. Duduk sebelah orang merokok pun saya tak tahan apatah lagi merokok. Hisap vape jauh sekali dilaporkan. Sementara itu, Iqmal berkata dia memohon Speaker supaya meminta salinan gambar berkenaan daripada jurugambar perdana menteri untuk mendapatkan maklumat terperinci. Selain itu, saya juga memohon Speaker Dewan Rakyat meminta Ed Sadiq Ashraf yang bertanggungjawab merakam foto itu menyerahkan kepada pihak Speaker Dewan Rakyat semua gambar saya yang dirakam oleh beliau pada ketika itu. Saya yakin dan percaya beliau ada mengambil beberapa gambar saya ketika saya sedang berjalan keluar, namun sengaja memaparkan satu gambar dari sudut untuk memperlihatkan saya seolah-olah sedang menghisap web. Ia amat berniat jahat dan tidak bertanggungjawab sama sekali katanya lagi. Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda, sila tekan butang subscribe. Kita jumpa lagi. Bye bye.